bahawa saya amat menghargai peluang ini tapi sebelum saya membahaskan dan menyokong Belanjawan 2026 uh, saya yang dibentangkan oleh Yama Berhormat Perdana Menteri pada 10 Oktober yang lalu Saya terpanggil untuk menyebutkan krisis keselamatan anak-anak kita dalam sekolah Malah demi malah kes kematian Mula dengan pelajar Zara di Sabah pelajar seorang pelajar tahun 4 di negeri Sembilan dan baru-baru ini saja pelajar perempuan tingkat 4 yang mati ditikam di sebuah sekolah di Petaling Jaya amat mengerikan ditambah juga dengan kejadian seorang pelajar perempuan di Rogo di Melaka dan yang baru ini dilaporkan seorang pelajar perempuan di Kedah pula di Rogo juga dan juga empat budak lelaki tahun 6 di Perak menghadapi gangguan seksual kesemua ini telah menjadikan ia semua satu krisis tentang kegagalan sekolah dalam negara kita menjaminkan keselamatan asas anak-anak kita saya ingin mengucapkan takziah kepada semua mangsa dan ahli keluarga mereka. Semoga mereka diberikan ketabahan hati untuk mengharungi cabaran yang amat besar ini. Nyawa yang kehilangan tidak boleh dihidupkan kembali. Dan serangan seksual tidak boleh dipadamkan. Apa yang harus dilakukan untuk menebus kembali kejahatan yang berlaku dan memulihkan suasana sekolah yang suci dan selamat. Ialah untuk memastikan malapetaka-malapetaka sedemikian Bagan, boleh, sikit tidak dibenarkan. tak. dibenarkan berulang lagi. Sekejap, sekejap. sekejap. Saya ingin mengesyorkan tiga langkah utama yang harus dijalankan dengan segera demi mengatasi masalah bumi dan gangguan fizikal yang merupakan punca utama semua kejadian malang ini berlaku langkah tersebut harus dilaksanakan bukan sahaja ke atas sekolah kerajaan tapi juga diperluaskan ke atas semua sekolah swasta. Pertama, kembalikan rotan secara meluas ke dalam perkarangan sekolah. Dengan mewajibkan semua guru-guru yang ditugaskan merotan pelajar harus menjalani pemeriksaan psikologi secara berkala demi kesihatan dan kes keselamatan para guru dan pelajar. Merutan memang berkesan semasa zaman kami bersekolah bila tidak wujud langsung kejadian malang sekarang. Dengan izin, Tuan Tuan Pertua, spare the rod, spoil the child. Bila. Terima kasih Bagan. Bagan setuju bahawa nampak gaya sekolah-sekolah ini ibu bapa menganggap tidak lagi selamat untuk anak-anak mereka untuk pergi belajar. Dan saya setuju dengan Bagan supaya merutan itu diberi kebenaran kepada guru-guru dan menteri pelajaran juga perlu mencari mekanisme yang sepadan untuk mengekang gejala-gejala sumpama ini supaya tidak berlarutan sebab ini membimbangkan ibu bapa. Terima kasih Bagan. Terima kasih kena batangan. Cadangan beliau boleh dijadikan sebahagian ucapan saya. Kedua, meluluskan peruntukan kecemasan untuk memasang CCTV dalam perkarangan sekolah dan dalam perkarangan, perkarangan lebih 10,000 buah sekolah dalam negara kita. Semua pun yang mungkin melibatkan peruntukan kewangan sebilion ringgit, saya yakin rakyat Malaysia akan bersetuju dan tidak berkompromi tentang keselamatan anak-anak kita. Dan yang ketiga, merangka satu sistem sokongan dan dokongan anti buli dan anti gangguan seksual secara menyeluruh dengan meningkatkan penyeliaan dan pengawasan dalam perkadangan sekolah dengan rondaan yang lebih kerap, pelaksanaan libat urus dengan pelajar dan ibu bapa untuk mendidik tentang gejala buli serta kapasiti mengesan mengenal pastinya dan melaporkannya. Bagan, uh, Sila, saya mohon sebelum bagan pergi ke. Uh, bagi yang lain saya nak kembali semula tadi tentang mendisiplinkan pelajar melalui kaedah yang dulu kita uh, pakai dan sangat berkesan iaitu kaedah rotan tersebut. Sekarang ni kaedah itu sebenarnya tidak lagi dimansuhkan sepenuhnya masih ada lagi dalam tata cara uh, Kementerian Pendidikan tetapi uh, Kaedah sekarang ini menekankan kepada counseling, psikologi dan sebagainya, dan ini disebutkan lagi oleh ketua pengarah pendidikan bawah bawah ini. Tapi pada pandangan saya, kaedah morotan ini tidak boleh ditinggalkan sepenuhnya. Dia sangat berkesan. Dulu kita ada guru yang, yang guru disiplin, yang kalau mereka ni lalu saja di koridor dan sebagainya murid-murid ada rasa gerun, ada rasa hormat kerana kaedah itu sangat berkesan. Setujukah? Bagan, kalau kita jangan tinggalkan terus kaedah merotan ini, biar dia digunakan secara menyeluruh dan secara holistik. Bagan, sedikit saja, Bagan, daripada bahaya baru. Sikit saja. Terima kasih. Bagan, saya juga ingin minta komen daripada Bagan bahawa merotan ini merupakan satu cara yang efektif. Tetapi baru-baru ini di Pulau Pinang ada kes guru disiplin yang merotankan, apa ni, mendisiplinkan, apa ni, budak sekolah. Tetapi di charge, dua orang guru disiplin di charge, dihadapkan ke mahkamah. Jadi ini adalah sedikit. Saya rasa ada tak, tak berapa elok lah, kerana kita mempertanggungjawabkan guru disiplin, tetapi guru disiplin menjalankan tugas, tetapi pula di charge di mahkamah. Minta komen, Bagan. terima kasih Ya, yeah, saya setuju dengan pandangan kedua-dua rakan saya. Tapi di sini uh, sama ada uh, kalau benar-benar berlaku yang serius, tentu tindakan perlu diambil. Tapi kalau kesan rota ini hanya biasa iruka saja, mengapa perlu sampai didakwa ke mahkamah? Ini terpulang kepada bukti-bukti uh, kes ini. Tapi memang uh, boleh masuk uh, cadangan kedua-dua rakan saya dan ucapan saya. Terima kasih. Kementerian Pendidikan diminta tidak teragak-agak mengambil tindakan ke atas mana-mana pihak yang gagal membendung gejala ini atau menjalankan tugas mereka. Kita hanya boleh memperingati mangsa-mangsa yang terkorban dengan memastikan pihak berkuasa tidak Benarkan kejadian tragis seperti ini berulang lagi. Never ever forget and never ever again dengan izin Datuk Yang Dipertua. Berbalik kepada Belanjawan 2026. Belanjawan 2026 harus bersifat inklusif dan mengembang expansionary untuk menangani tiga cabaran ekonomi, ekonomi dunia dalam tahun 2026. Demi pembangunan ekonomi mampan yang menjaminkan negara dan rakyat terus maju dan makmur. Sememangnya, Belanjawan 2026 meningkat daripada 452 bilion pada tahun 2025 kepada 470 bilion ini. Tetapi soalannya, adakah ia mencukupi untuk menghadapi tiga cabaran ekonomi dunia yang membinasakan peluang perniagaan khususnya IKS, industri kecil dan sederhana? Pertama, penang tarif Amerika Syarikat yang mencacatkan perdagangan terbuka dan adil serta menutup pasaran kepada IKS tempatan. Kedua, karina ekonomi dua peringkat atau dengan izin two-tier ekonomi di mana hasil pertumbuhan ekonomi tidak dapat dikongsi bersama tetapi hanya tertumpu dalam sektor atau industri tertentu seperti bidang teknologi tinggi dan perkhidmatan. Ketiga, masalah lambakan barangan daripada negara yang tidak dapat memasuki pasaran Amerika Syarikat dan gejolak involusion dengan izin yang mencetuskan perang harga yang membinasakan daya saing IKS Tuan-tuan dan Pertua ketiga-tiga cabaran ekonomi dunia mempunyai impak besar kepada IKS yang hanya akan mengetahui nasib mereka pada pertengahan tahun 2026 bila kesan sepenuhnya perang tarif akan diketahui yang dibimbangkan ialah dalam pertengahan tahun depan. Berapa banyakkah IKS yang akan tenggelam dan gulung tikar? Peranan IKS dalam negara kita tidak boleh dinafikan dengan sumbangan 38% kepada KDNK yang ingin dinaikkan kepada 40% dalam RMK13 dan menjanakan 48% pekerjaan negara serta hampir 13% daripada jumlah ekspor Malaysia. Naik dan turun IKS ada impak besar kepada ekonomi, pekerjaan dan mutu hidup sebilangan besar rakyat Malaysia. Berikutan perif sedunia yang dilancarkan oleh Presiden Amerika Syarikat, hasil produk banyak negara yang sepatutnya masuk ke dalam pasaran Amerika Syarikat akan cari alternatif lain dengan harga yang jauh lebih murah termasuk lebih rendah daripada kos pengeluaran. Impak lambakan dengan kemasukan barangan import murah secara besar-besaran ini akan menghancurkan banyak pasaran dan industri tempatan. Malah di negara sendiri, di negara China sendiri, fenomena involution begitu membimbangkan. Fenomena ini menumpukan peningkatan share atau bahagian pasaran dengan potongan harga hampir sama atau kurang daripada kos pengeluaran sehingga menghalau pesaing daripada pasaran atau memaksa mereka gulung tikar. Saya kira datang ke Malaysia, saya rasa habislah untuk banyak IKS dalam negara kita. Di samping itu oleh kerana tertutupnya pasaran Amerika Syarikat, ekoran pelaksanaan tarif, banyak projek kerajaan dan swasta akan dibida dengan harga yang jauh lebih rendah. Pembida atau pelabur asing ini mampu tawarkan harga yang begitu rendah kerana mereka akan memperolehi sumber sumber ke, keperluan barangan daripada negara asal dengan harga yang sangat rendah dengan tambahan kos seperti kenaikan tarif elektrik sebanyak 14.2% perluasan skop cukai baru SST pelaksanaan e-invoicing cukai dividen 2% untuk pendapatan dividen lebih rm ringgit dan pembayaran 2% caruman KWSP untuk pekerja asing IKS diibaratkan dalam keadaan telur di hujung tanduk. Satu yang dipertua, IKS harus dijaga dengan mewajibkan semua pelabur dan kontraktor asing membeli sekurang-kurangnya 50% barang keperluan tempatan daripada pengeluar tempatan. Sama ada yang mereka yang menjalankan kontrak kerajaan ataupun swasta harus wajibkan semua daripada negara asing berbuat demikian. Kalau kita lihat negara Indonesia, mereka mewajibkan 70% barangan tempatan mesti menjadi pembelian oleh syarikat-syarikat asing ini. Yang kita hanya canangkan 50% saja. Kerajaan juga diminta menguatkuasakan larangan ke atas lambakan barangan baik tidak dibenarkan masuk ke negara maupun mengenakan duty lambakan. Di samping itu, kerajaan diminta mempertimbangkan suatu dana khas didirikan untuk membantu IKS yang terkesan dengan perang tarif ini. Datuk yang betul untuk membiayai kesemua ini, saya ingin mengesyurkan agar hutang contingent liabilities digantikan dengan hutang kerajaan secara langsung agar agar Perbelanjaan bangunan atau DE Development, Ex (Development Expenditure) boleh tambah tanpa menjejaskan hak hutang kerajaan sesiutri sebanyak 65 KDNK. Ini perlu bukan sahaja untuk menubuhkan dana membantu IKS mengharungi cabaran perang tarif, tetapi juga memastikan belanjawan mengembang (expansionary budget dengan izin) demi menghadapi iklim ekonomi dunia yang kian menyusut. Perlunya DE atau perbelanjaan pembangunan ditambah dan bukan dikurangkan demi menjaminkan infrastruktur dan pelaburan masa depan di kerana DE telah dikurangkan daripada 97 bilion ringgit pada tahun 2023 90 bilion ringgit pada 2024 86 bilion ringgit pada 2025, dan tinggal hanya 81 bilion ringgit dalam belanjawan 2026. Kini tidak ada ruang untuk meminjam wang menjalankan perbelanjaan pembangunan kerana hutang kerajaan sebanyak 1327 ribu ringgit telah mencecah had 65% KDNK. So di sini kecuali kita naikkan had statutory Uh, utang kerajaan daripada 65% ini uh, tentu tidak dipersetujui tapi kalau kita boleh gantikan contingent liabilities uh, dengan utang kerajaan secara langsung ini memberikan satu dana kepada kerajaan Persekutuan untuk membelanjakan, untuk dibelanjakan ke atas rakyat Malaysia dengan mengurangkan pendedahan risiko hutang kerajaan, contingent liabilities atau off-balance sheet financing harus dikurangkan secara mendadak Setakat 2024, jaminan kerajaan untuk projek JLC adalah sebanyak 332.8 bilion ringgit atau 17.2% 17 KDNK menjadikan keseluruhan pendedahan hutang kerajaan 82% KDNK. Sekiranya contingent liabilities boleh ditukar ganti dengan hutang kerajaan secara langsung maka dana ini boleh digunakan untuk perbelanjaan pembangunan dan hutang kerajaan akan jauh lebih rendah berbanding dengan pendedahan risiko hutang secara keseluruhan sebanyak 82% KDNK ini. Tambahan ini boleh digunakan untuk contohnya perbelanjaan penyelidikan dan pembangunan R&D yang perlu ditambahkan demi menjalankan transformasi teknologi tinggi dan negara berinovasi, khususnya industri digital dan AI. Perbelanjaan kasar dalam negeri untuk R&D jauh lebih rendah daripada sasaran 2.5% KDNK bagi tahun 2025. Sasaran 2.5% KDNK tapi sebenarnya hanya capai 1% saja. Macam mana sasaran perbelanjaan kasar dalam negeri untuk R&D sebanyak 3.5% KDNK untuk tahun 2030 yang ditetapkan untuk RMK13 akan tercapai tanpa tambahan perbelanjaan besar daripada kerajaan. datuk datuk Belanjawan 2026 tidak akan menambahkan beban kewangan rakyat dalam bentuk cukai baru, tambahan cukai ataupun fee bayaran tambahan. Tapi kita perlu ingat bahawa khususnya IKS mereka menghadapi banyak kos iaitu cukai tambahan, SSC, pembayaran dividen 2% untuk pekerja asing dan itu bukan sekadar 2% saja tuan-tuan yang -tuan betul. Kerana saya telah mendapat maklum balas daripada majikan yang menyatakan bahawa pekerja-pekerja asing enggan membayar 2% sumbangan kapitalui SP mereka atas alasan bahawa ia tidak termaktub dalam kontrak pekerjaan dengan majikan. Kerana pada masa itu tidak disebut pun perlu membayar caruman 2% kapitalui SP. Dan apabila undang-undang dipindah dan diluluskan sudah terlewat. Dan sekarang apabila nak wajibkan mereka membayar 2% caruman Kedera SP, pekerja-pekerja asing enggan berbuat demikian. Dan demi memastikan mengekalkan harmoni perusahaan, ada majikan yang terpaksa membayar caruman Kedera SP 2% pekerja ini. Bermakna mereka membayar bukan sahaja bahagian 2% mereka tapi juga bahagian 2% pekerja asing. Bermakna 4% satu bulan, 48% setahun atau tambahan setengah bulan gaji setiap tahun. Ini adalah kos tambahan untuk IKS selain daripada kos-kos lain. So inilah yang kita harus ambil kira apabila kita hendak tumbuh satu dana untuk IKS-IKS ini membantu mereka menghadapi semua cabaran-cabaran yang saya gariskan. Satu yang bertuah, timbul kontroversi dalam media sosial tentang peruntukan kecil kepada golongan bukan bumi dalam Belanjawan 2026. Sumpah pun penjelasan telah pun diberikan. Tangkapan negatif ini masih wujud termasuk dalam masyarakat China. Perkara pokok ialah mengapa peruntukan kepada golongan bukan bumi hanya sekadar 3% daripada jumlah peruntukan yang diberikan kepada golongan bumi. Demi menangkis anggapan negatif ini. Saya ingin mensyurkan agar kadar 3% kepada bukan bumi dinaikkan kepada 10% daripada apa yang diberikan kepada golongan bumi. Komitmen yang amat berhormat Perdana Menteri memperkasakan syaih Islam boleh dilihat dengan kenaikan peruntukan kepada Jakim daripada 1.5 bilion ringgit semasa beliau menjadi Perdana Menteri pada 2023 dinaikkan kepada 2 bilion ringgit untuk 2025 dan 26 bilion ringgit dalam belanjawan 2026. Ini diterima oleh rakyat termasuk yang bukan agama Islam. Penduduk bukan Islam memohon agar peruntukan untuk ribi rumah ibadah bukan agama Islam juga boleh dinaikkan daripada 50 juta yang kini kekal sama dengan belanjawan 2026 seperti tahun 2023. Sejak 2023 50 juta sudah 3 tahun masih 50 juta ringgit. Harap ini boleh dinaikkan supaya sekurang-kurangnya dapat memenuhi keperluan untuk ribi rumah ibadat bukan Islam. Pada masa yang sama saya ingin sampaikan kebimbangan masyarakat India tentang pengurusan mitra dengan pergelutan kepimpinan antara yang berhormat Sungai Buloh dan yang berhormat Batu. Ini menimbulkan keraguan sama ada peruntukan 100 juta ringgit mitra dapat dibelanjakan sepenuhnya untuk tahun ini. Sekiranya Yang Berumah Sungai Buloh diamanankan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri memimpin mitra adalah diharapkan beliau boleh diberikan sokongan sepenuhnya untuk menguruskan mitra dengan cakap agar masyarakat India tidak rasa mereka terus dipinggirkan. Akhirnya, tadi Yang Dipertua, saya ingin mengucapkan terima kasih atas kelulusan projek-projek pembangunan kepada negeri Pulau Pinang seperti RRT, Pelabuhan Pulau Pinang, Lapangan Terbang Antarabangsa Pulau Pinang, Lebur Raya Bertingkat dan Rancangan Tempatan Banjir yang perlu selaras dengan sumbangan cukai besar Pulau Pinang kepada dana Kerajaan Persekutuan. Pulau Pinang adalah satu-satunya negeri berindustri dalam Malaysia dengan 95% KDNK disumbang daripada sektor pembuatan dan perkhidmatan. Dengan perang tarif Donald Trump, termasuk ancaman mengenakan tarif 100% ke atas chip semikonduktor, Pulau Pinang menghadapi cabaran besar untuk terus mengekalkan sumber kejayaan ekonomi sebelum ini. Oleh itu, Pulau Pinang yang tidak ada sebarang sumber semula jadi, perlu satu lagi pemangkin ekonomi untuk mengekalkan kejayaan dan memajukan Pulau Pinang. Kini hanya tinggal perkhidmatan kewangan sahaja yang boleh menjadi pemangkin ekonomi yang menyelamatkan ekonomi Pulau Pinang. Saya ingin mengesyorkan satu kawasan abang jajah yang terletak di tengah sempadan kawasan parlimen, kawasan perkhidmatan PAU dan bagan di seberang prai dijadikan sebagai tapak zon kewangan khas. Tapak seluas 100 ekar ini yang berdekatan dengan pelabuhan Pulau Pinang dan LRT Pulau Pinang, Memang sesuai untuk menjadi tapak masa depan Pulau Pinang. Sudah tiba masanya kawasan Seberang Perai dipilih agar dapat memastikan pembangunan yang seimbang untuk rakyat kawasan separa bandar. Semoga zon kewangan khas ini dapat diluluskan oleh pihak kerajaan atas sokongan padu yang diberikan oleh rakyat Pulau Pinang kepada kerajaan perpaduan. Saya menyokong. Terima kasih, Tatin Petua.